Malaysia terus bergerak aktif sebagai negara yang memperjuangkan kesederhanaan di bawah Kerajaan Barisan Nasional. Kita telah menubuhkan komuniti ekonomi ASEAN dengan nilai dagangan lebih daripada 2 trilion USD. Memenangi kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dengan memperolehi 187 daripada 192 jumlah undi. Menjadi pemudah cara bagi mendamaikan pihak kerajaan Thailand dengan pejuang pembebasan di selatan Thailand. Malaysia menjadi pengantara perundingan damai antara kerajaan Filipina dan MILF. Menubuhkan Pusat Keamanan Antarabangsa Raja Salman. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.